Masalah tawaf widak. Oh, ni saya ikut ngaji sikit ni lah. Satu jemaah haji sudah solat subuh, kama dia tawaf widak. Selepas daripada tawaf widak, balik ke hotel semula. Kerana nak berakat sebelum zuhur lagi. Oh, kita tawaf pas subuh tadi. Sudah main subuh pakai tawaf lalu. Ha, balik duduk di hotel. Ha, nak balik tu zuhur lagi. Maka apabila nak berakat, adakah memada tawaf ya dulu atau kena tawaf semula? Kalau tidak ada darurah apa-apa tu, tawaf semula. Sebab dia panggil putus mualak dah. Ha, lepas tu kelih-kelih dah tidur je lah. Tak itu kan? Yang lain pada sudah kita tawaf tu duk mesyu dengan barang hak yang sakup pak nak sapi. Sudah tawaf, dia nak beli barang apa itu ini, dia duk beli tu, beli mai kelik duk sipai ikat baik alamun juga tu. Hak dia pengen kata sabit dengan anak kelekat pengen kita nak sapi. Ada apa ni, sudah kelik duk tidur. Barang sipai siap dah. Ha tu. Ada juga yang mengatakan tak ada gapo. Ha dia kelah tu baik dah tu. Lepas ada lagi pula zaman zahmah gini. Nah, apa pula kadang-kadang jadi keunai-unai nak masuk pergi tawah tu. Oh, payah pula dah. Kena pakai ihrat kah pergi baru ni. Nak masuk pergi tawah, nak pakai ihrat. Ada ihrat tak boleh masuk. Itu dia. Hanya siapa setengah pada setengah tipu akal ihrat. Akal ihrat tipu nak boleh masuk. Nanti macam-macam ada jadi. Okay? Masalah tu. Nah, jadi itulah pedahnya. Khilah tu adalah rahmat bagi kita. Apalagi di tempat yang begitu ramai kecemasan itu.